Menjadi pelajar bukanlah satu perkara yang mudah kerana selain bergelut dengan ekonomi, masa belajar, sosial dan pelbagai lagi, mereka juga turut bergelut untuk mendapatkan capaian internet yang baik dalam memastikan aktiviti pembelajaran dapat berjalan dengan lancar. Lebih-lebih lagi ketika pasca pandemik ini, penggunaan internet lebih diperlukan khususnya kepada para pelajar di universiti untuk menyertai sesi pembelajaran dan pengajian PDP secara dalam talian. Tidak dinafikan setiap universiti menyediakan kemudahan capaian internet sehabis baik di setiap kolej kediaman pelajar, perpustakaan, bilik mengajar dan lain-lain. Bagaimanapun, ada sesetengah daripada mereka kadangkala terpaksa berdepan dengan sambungan internet yang tidak menentu. Keadaan ini sedikit sebanyak mengganggu mereka yang sepatutnya dapat menggunakan masa untuk belajar, terpaksa mencari tempat lain yang mempunyai sambungan yang lebih stabil dan pantas. Namun, kebanyakan pelajar tidak bergantung harap dengan kemudahan yang disediakan kerana ia dikatakan masih lemah dan tidak dapat menampung penggunaan yang diperlukan para pelajar. Suara Sarawak turut menemubual beberapa pelajar dari pelbagai institut pengajian tinggi IPT di Sarawak yang turut mengalami masalah seumpamanya, dan rata-rata mereka berharap kualiti capaian internet terutama di kolej kediaman dapat dinaik taraf. Okay, harapan kami dalam menaik tarafkan sistem internet di kolej kediaman is kami berharap pihak universiti dapat bekerjasama untuk memberi kemudahan internet atau wifi uni dengan sepenuhnya agar pelajar lebih mudah dan senang setidaknya untuk mengakses atau melalui internet, especially bila setidaknya pola kelas secara online. Dengan adanya kemudahan internet di kolej kediaman tu, pelajar pun dapat mengurangkan kos perbelanjaan setidak dalam internet ya. So that setidak pun bulanan pun internet asid terlalu tinggi lah bila adanya sistem internet di kolej kediaman. My hopes for the future is that the internet connection will be improved at the place I'm living in as a student, because as a student myself, I found it really hard for us to access the internet here as it is really slow and the line is really not stable. So let's say if I'm doing my assignments or I'm doing my in my Google Meet in my class, I found it really hard as the line keeps disconnecting, and also I really cannot access any of my schoolwork as the Wi-Fi coverage here is very bad. Hence, I need to use my own phone internet or my mobile data, but it is also more or less the same. It's very slow, and it is need to be improved in order for us to have a really good internet connection for us to study here. Saya berharap agar Wi-Fi di kawasan kediaman kolej universiti saya dinaik taraf dan diperbaiki agar dapat digunapakai untuk pembelajaran dalam talian, dan ianya boleh menjimatkan penggunaan data pelajar untuk menjalani pembelajaran dalam talian dan untuk membuat kerja khusus.